A'udzubillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hari ini kita dapat menyambung lagi pembelajaran kita dalam mata pelajaran Pendidikan Islam Tingkatan 3. Apa khabar murid-murid ustazah pada hari ini? Ustazah doakan kita semua beroleh nikmat kesihatan dan dilimpahi rahmat Allah Subhanahu Wa Taala sentiasa. Pada hari ini, murid-murid akan bersama ustazah iaitu Ustazah Hafizah binti Idris dalam topik yang sangat menarik untuk sama-sama kita pelajari. Murid-murid, ustazah ingin bertanya, siapakah yang menyampaikan wahyu dan risalah Allah Subhanahu Wa Taala kepada kita semua? Bagus, ramai yang boleh menjawab dengan tepat. Ya, insan mulia pilihan Allah, itulah para rasul yang menjadi utusan Allah dalam menyampaikan ajarannya. Untuk mengetahui lebih mendalam tentang Nabi dan Rasul, jom kita pelajari tentang tajuk konsep kenabian. Sebelum kapal kita berlayar lebih jauh, ustazah harap murid-murid sediakan dahulu buku tulis dan pen untuk membuat nota dan catatan tentang topik kita pada hari ini. Sekiranya murid-murid mempunyai buku teks Pendidikan Islam Tingkatan 3, bolehlah merujuk muka surat 83 hingga muka surat 91. Sebelum kita teruskan tajuk kita, mari kita semak dahulu objektif pembelajaran kita pada hari ini. Objektif pembelajaran kita pada hari ini ialah, pertama, dapat menyatakan maksud beriman kepada Rasul. Kedua, dapat menyatakan pengertian Nabi dan Rasul. Ketiga, menjelaskan sifat wajib, mustahil dan harus bagi Rasul. Keempat, menjelaskan hikmah Rasul dipilih daripada kalangan manusia. Dan kelima, menjelaskan maksud ismatur Rasul, mukjizat dan Rasul Ulul Azmi. InsyaAllah, selesai pelajaran kita hari ini, kita akan dapat menguasai semua objektif pembelajaran tersebut. Murid-murid yang dikasihi sekalian, antara rukun iman yang wajib kita imani ialah beriman kepada Rasul. Apakah maksud beriman kepada Rasul? Beriman kepada Rasul bermaksud meyakini bahawa Allah mengutuskan para Nabi dan Rasul kepada umat Islam dan meyakini pengutusan 25 Rasul yang disebut dalam Al-Quran secara khusus. Kesimpulannya, beriman kepada Rasul adalah keyakinan yang utuh bahawa Allah telah mengutuskan para Rasul untuk menyampaikan risalahnya. Dalil kewajipan beriman kepada Rasul adalah seperti dinyatakan dalam ayat Al-Quran Surah Al-Baqarah ayat 285. A'uzubillah minasyaitanirrajim. Man ar-rasul bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Yang bermaksud Rasulullah telah beriman kepada apa-apa yang diturunkan kepadanya dan daripada Tuhannya dan juga orang yang beriman. Semuanya beriman kepada Allah, malaikatnya, kitabnya dan para rasulnya. Daripada dalil ini jelas menunjukkan bahawa sebagai umat Islam kita wajib beriman kepada Rasul. Persoalannya, kenapa kita wajib beriman kepada Rasul? Antara sebab kita wajib beriman kepada Rasul ialah, pertama, beriman kepada Rasul merupakan salah satu kewajipan yang bersifat mutlak bagi setiap umat Islam kerana ia termasuk dalam rukun iman. Kedua, orang yang tidak beriman kepada Rasul sama seperti orang bukan Islam kerana telah mengkufuri salah satu rukun iman. Ketiga, beriman kepada Rasul merupakan salah satu cara mendekatkan diri kepada Allah agar selamat dunia akhirat.
Keempat, beriman kepada Rasul merupakan salah satu cara untuk membuktikan bahawa kita benar-benar mencintai Allah SWT. Kelima, dengan beriman kepada Rasul menjadikan kita mendapat rahmat Allah dan Rasul menjadi model suri tauladan buat kita. Sekiranya kita tidak beriman kepada Rasul, maka kita boleh menjadi kufur dan terpesong daripada ajaran Islam. Seterusnya, murid-murid, mari kita lihat perbezaan Nabi dan Rasul. Apakah yang dimaksudkan dengan Nabi dan apakah yang dimaksudkan dengan Rasul? Nabi ialah seorang lelaki yang dipilih oleh Allah SWT yang dikurniakan wahyu kepadanya tetapi tidak diperintah untuk menyampaikannya kepada orang lain. Sementara Rasul pula bermaksud lelaki yang dipilih oleh Allah SWT dan dikurniakan wahyu kepadanya serta diperintah untuk menyampaikannya kepada umat. Kesimpulannya, persamaan Nabi dan Rasul ialah kedua-duanya lelaki pilihan Allah dan dikurniakan wahyu. Bezanya, Nabi hanya untuk dirinya sedangkan Rasul untuk dirinya dan wajib disampaikan kepada umatnya. Murid-murid sekalian, cuba ingat kembali maksud Nabi dan Rasul. Jom kita jawab soalan. Isi tempat kosong dengan pilihan jawapan yang betul. Allah dipilih, wahyu, umatnya menyampaikan. Nabi ialah lelaki yang oleh Allah dikurniakan untuk dirinya sendiri. Rasul ialah lelaki yang dipilih oleh, dikurniakan wahyu untuk dirinya dan diperintahkan untuk kepada. Semua sudah selesai menjawab. Alhamdulillah. Mari kita semak jawapannya. Rasul lelaki yang dipilih oleh Allah, dikurniakan wahyu untuk dirinya dan diperintah untuk menyampaikan kepada umatnya. Kita masuk kepada subtopik berikutnya iaitu sifat wajib, mustahil dan harus bagi Rasul. Apakah yang dimaksudkan dengan sifat wajib? Sifat wajib adalah sifat yang mesti ada pada diri seorang Rasul. Manakala, sifat mustahil adalah sifat yang tidak ada pada diri seorang Rasul. Sementara, sifat harus adalah sifat yang ada pada diri seorang Rasul sebagai manusia biasa yang juga disebut Al-Bashariyah, yang tidak menjejaskan martabat dan kerasulan mereka seperti makan, minum, tidur, suka, duka dan sebagainya. Maksud tidak menjejaskan martabat kenabian dan kerasulan adalah seperti Nabi perlukan makanan tetapi mereka makan dengan tertib dan tidak gelojoh. Mereka tidur tetapi hanya sekadar untuk merehatkan badan, bukan tidur sepanjang hari. Tahukah murid-murid, apakah sifat wajib bagi Rasul? Sifat wajib bagi Rasul ialah pertama, sidqun, iaitu para Rasul bersifat benar dalam percakapan dan perbuatan. Kedua, amanatun, iaitu para Rasul bersifat amanah, jujur serta terpelihara daripada melakukan sesuatu yang dilarang oleh Allah. Ketiga, tablighun, iaitu menyampaikan semua ajaran Allah yang diwahyukan kepada mereka. Keempat, fatonatun, iaitu Rasul bersifat bijaksana semasa berdakwah dan memberi keterangan serta hujah. Murid-murid yang dikasihi sekalian, sudahkah murid-murid beramal dengan sifat wajib bagi Rasul ini? Marilah murid-murid kita beramal dengan sifat wajib bagi Rasul ini agar kita menjadi insan yang mulia di sisi Allah dan di sisi manusia. Jika kita ingin mengecapi kecemerlangan dalam kehidupan, contohilah
empat sifat ini kerana ia diamalkan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seterusnya, murid-murid, apakah pula sifat mustahil bagi Rasul? Sifat mustahil ini adalah berlawanan dengan sifat wajib bagi Rasul, iaitu pertama, kazibun, iaitu berbohong sama ada dalam percakapan atau perbuatan. Kedua, khianatun, iaitu melakukan larangan Allah SWT. Ketiga, kitmanun, iaitu menyembunyikan wahyu walaupun sedikit. Dan keempat, baladatun, iaitu bodoh. Kesemua sifat mustahil ini adalah sifat yang tidak ada pada diri seorang Rasul. Maka, sebagai umatnya, kita wajib menghindari sifat-sifat tersebut kerana sifat-sifat itu menjerumuskan kita ke arah melakukan kemaksiatan dan kemungkaran. Bukan sahaja dimurkai Allah, malahan dibenci oleh manusia. Murid-murid, cuba ingat kembali sifat wajib, sifat mustahil dan sifat harus bagi Rasul. Mari kita lengkapkan peta pemikiran ini. Baiklah, diharap semua sudah menyiapkan peta pemikiran masing-masing. Sila semak jawapan masing-masing. Setelah kita mengetahui sifat-sifat Rasul, mari kita fikir-fikirkan bersama mengapakah Rasul dipilih daripada kalangan manusia. Cuba bayangkan seandainya Rasul itu makhluk ghaib, contohnya malaikat, bagaimana agaknya? Antara hikmah Rasul-Rasul dipilih daripada kalangan manusia ialah pertama, Rasul dapat menunjukkan contoh ikutan yang sempurna kerana Rasul lebih mengetahui keperluan manusia. Maka manusia tidak boleh menolaknya dengan alasan di luar kemampuan. Kedua, menunjukkan kemuliaan manusia yang dipilih menjadi khalifah di bumi berbanding dengan makhluk lain. Ketiga, manusia lebih mudah beriman kepada Rasul apabila dapat membuktikan kerasulannya dengan mukjizat. Keempat, menjadi ujian kepada manusia sama ada mengakui kebenaran Rasul yang diutus kepada mereka atau mendustakannya. Firman Allah SWT dalam surah Al-Ahzab ayat 21 yang berbunyi, A'uzubillahi minasyaitonirrajim, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Maksudnya, sesungguhnya pada diri Rasulullah itu terdapat contoh ikutan yang baik. Maka sudah semestinya sebagai umat Nabi Muhammad kita hendaklah istiqamah dalam melaksanakan setiap ajaran dan sunnah baginda. Nilai sivik yang diterapkan adalah sifat tanggungjawab terhadap kewajipan yang mesti ditunaikan. Murid-murid, Ustazah harap semua sudah memahami hikmah mengapa Rasul dipilih daripada kalangan manusia. Murid-murid sekalian, ada dua keistimewaan yang diberikan kepada Rasul, iaitu Ismatul Rasul dan mukjizat. Mari kita fahami apakah yang dimaksudkan dengan Ismatul Rasul. Ismatul Rasul dari segi bahasa bermaksud terpelihara daripada sesuatu yang buruk. Manakala dari segi istilah pula ialah pemeliharaan Allah terhadap para Rasul daripada melakukan dosa dalam apa bentuk sekalipun, sama ada dosa kecil atau dosa besar. Antara hikmah Ismatul Rasul adalah untuk pertama, menjamin kewibawaan para Nabi dan Rasul.
Kedua, menjadi contoh ikutan kepada manusia dalam setiap aspek kehidupan. Ketiga, meyakinkan manusia tentang kebenaran risalah yang dibawa. Keempat, memelihara kemuliaan dan keaslian wahyu. Maka, jelaslah bahawa para nabi dan rasul dipelihara oleh Allah daripada melakukan dosa. Sudah pasti setiap risalah dan ajaran yang disampaikan adalah benar. Murid-murid sekalian, keistimewaan seterusnya yang diberikan kepada para rasul ialah mukjizat. Apakah mukjizat? Dari segi bahasa, mukjizat bermaksud yang melemahkan. Manakala dari segi istilah ialah perkara luar biasa yang dikurniakan oleh Allah kepada nabi dan rasul untuk membuktikan kebenaran kenabian dan kerasulan mereka. Mukjizat terbahagi dua, iaitu mukjizat hissiah dan mukjizat maknawiyah. Mukjizat hissiah ialah mukjizat yang dapat dikesan dengan panca indera tetapi tidak berkekalan. Maksudnya, mukjizat ini boleh dilihat, didengar, disentuh dan sebagainya. Mukjizat hissiah berlaku ketika seorang rasul masih hidup. Contohnya, mukjizat hissiah Nabi Muhammad ialah peristiwa Isra' dan Mi'raj dan peristiwa baginda membelah bulan dengan isyarat tangan. Peristiwa ini boleh disaksikan oleh seluruh musyrikin Mekah. Mukjizat maknawiyah ialah mukjizat yang dipahami dengan pemikiran dan pemerhatian berdasarkan ilmu dan kekuatan akal. Mukjizat maknawiyah yang kekal hingga hari kiamat iaitu Al-Quran yang sentiasa membuktikan kebenaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan ajaran Islam. Kenapa mukjizat ini dikurniakan kepada para rasul? Tujuan mukjizat dikurniakan kepada para rasul ialah pertama, membuktikan kebenaran para rasul. Kedua, menguatkan ajaran yang dibawa. Ketiga, melemahkan dan menghalang musuh yang menentang. Keempat, menarik minat golongan yang kurang tajam akal fikirannya supaya mempercayai kenabian dan kerasulan seorang pesuruh Allah. Kelima, menolong para rasul menjalankan tanggungjawab dengan sempurna ketika berhadapan dengan musuh Islam. Bagaimana kefahaman murid-murid berkaitan topik yang baru kita bincangkan tadi? Mari kita mencabar minda bagi memantapkan kefahaman tentang ismatul rasul dan mukjizat. Cuba lengkapkan jadual dengan memberi contoh mukjizat bagi rasul berikut. Bagus, murid-murid dapat menjawab dengan baik. Mari kita lihat jawapannya. Nabi Soleh, seekor unta yang sempurna, sifatnya keluar daripada batu. Nabi Musa, tongkat baginda bertukar menjadi ular, kemudian menelan jelmaan ular tukang sihir Fir'aun. Nabi Isa membuat burung daripada tanah, kemudian meniupnya, lalu burung itu hidup. Nabi Muhammad, peristiwa Isra' dan Mi'raj. Demikianlah murid-murid beberapa contoh mukjizat yang dikurniakan kepada para rasul. Kita manusia biasa tidak ada anugerah ini. Ini membuktikan betapa besar peranan dan tanggungjawab para rasul dalam menyampaikan wahyu. Seterusnya, di kalangan para rasul terdapat beberapa orang rasul yang digelar ulul azmi. Apakah maksud ulul azmi dan siapakah rasul-rasul tersebut? Rasul ulul azmi bermaksud
Rasul yang mempunyai kecekalan dan ketabahan hati untuk menghadapi ujian dalam dakwah. Firman Allah dalam surah Al-Ahqaf ayat 35 yang berbunyi, A'uzubillahi minasyaitonirrajim, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Maksudnya, maka bersabarlah engkau sebagaimana sabarnya Rasul Ulul Azmi daripada kalangan Rasul, dan janganlah engkau meminta disegerakan azab untuk mereka. Murid-murid, berapakah bilangan Rasul Ulul Azmi? Bagus, bilangannya seramai 5 orang, iaitu Nabi Nuh alaihi salam, Nabi Ibrahim alaihi salam, Nabi Musa alaihi salam, Nabi Isa alaihi salam dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi-nabi ini diuji dengan ujian yang berat dan mereka sangat cekal menghadapinya. Contohnya, Nabi Nuh berdakwah selama 950 tahun. Tetapi hanya sedikit yang beriman, termasuklah isteri dan anaknya juga tidak beriman. Nabi Ibrahim dijatuhkan hukuman bakar hidup-hidup oleh Namrud dan dihalau daripada tanah airnya. Nabi Musa berhadapan dengan Fir'aun yang zalim dan berhijrah ke Palestin bersama Bani Israel yang degil dan ingkar. Nabi Isa ditentang oleh orang Yahudi sehingga mereka merancang untuk membunuhnya. Tetapi Allah menyelamatkan baginda. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berhadapan tentangan musyrikin di Mekah serta tentangan Yahudi dan munafik di Madinah. Begitulah beratnya ujian mereka, namun tetap tabah dan sabar serta mempunyai keazaman yang tinggi. Begitu juga kita sebagai pelajar mesti mempunyai keazaman, kesabaran dan ketabahan yang tinggi ketika menuntut ilmu, kerana menuntut ilmu itu adalah penting untuk bekalan ketika berdakwah. Murid-murid, kita telah mengetahui tentang sifat, keistimewaan dan Rasul Ulul Azmi. Sekarang, mari kita lihat apakah tugas Rasul. Antara tugas Rasul ialah, pertama, menjadi saksi terhadap manusia yang tidak beriman kepada Allah SWT. Kedua, menjadi contoh tauladan yang terbaik kepada umat manusia dalam semua aspek kehidupan. Ketiga, menyampaikan berita gembira kepada orang beriman dan berita sengsara kepada orang kafir. Murid-murid, daripada kepahaman tentang tugas Rasul, kita dapat simpulkan bahawa sangat besar jasa dan pengorbanan Rasul yang mengharungi pelbagai kesusahan untuk menyampaikan dakwah. Murid-murid, topik yang terakhir untuk perbincangan kita pada hari ini ialah apakah kesan beriman kepada Rasul? Kesan yang pertama, kita akan bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kerana mengutuskan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam untuk membimbing manusia ke arah kebenaran. Kesan kedua, kita mencintai dan memuliakan Rasul yang membawa rahmat daripada Allah dan menyampaikan dengan penuh kesabaran. Kesan ketiga, kita mencontohi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam semua aspek kehidupan. Murid-murid sekalian, untuk soalan terakhir, jom kita sama-sama cuba menjawab soalan kemahiran berfikir aras tinggi. Sebelum itu, cara untuk menjawab soalan kebat mestilah, pertama, fahami stimulus dan kehendak soalan. Kedua, jawab dalam satu perenggan supaya ada kesinambungan isi dan huraian berikutnya. Jawapan hendaklah mengandungi isi, huraian, huraian lengkap dan diakhiri dengan kesimpulan atau rumusan atau olahan menarik.
Sila fahami dan jawab soalan berikut. Sifat amanah yang ada pada Nabi Muhammad SAW sangat terserlah sehingga baginda mendapat kepercayaan masyarakat Quraisy. Berdasarkan pernyataan di atas, huraikan bagaimanakah anda mencontohi sifat tersebut untuk menjadi murid yang cemerlang. Semua sudah menjawab soalan kebat tersebut. Mari kita bandingkan dengan contoh jawapan berikut. Saya akan belajar bersungguh-sungguh. Isi, untuk menunaikan tanggungjawab sebagai pelajar dan menunaikan amanah ibu bapa adalah huraian. Hal ini kerana untuk mencapai kejayaan yang cemerlang, kita mesti berusaha tanpa jemu. Huraian lengkap. Oleh itu, kita hendaklah mencontohi sifat mulia Rasulullah SAW agar berjaya dunia dan akhirat. Kesimpulan. Setelah mempelajari tajuk ini, jelas kepada kita betapa istimewanya seorang insan pilihan Allah, iaitu para Nabi dan Rasul. Sebagai umatnya, marilah sama-sama kita melakukan suruhannya, mengikuti sunnahnya agar kita mendapat syafaat Rasulullah SAW di akhirat kelak. Sekian, wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.